celup tepung. Colok-colok topung ke pantai Kem Padang Kuantan. Tapi kita rasa-rasa je sebab dah konyang lah, dah konyang. Dah kotuih perut orang ni. Perut dah kotuih. Tadi dah makan dah hongih. Dah hongih. Jadi dah sampai sini, kita rasa-rasa je lah. Baik rasa-rasa. Sata. Ikan. Udang. Ada. Boleh lah. Semua muka-muka dah kenyang, dah kenyang, dah kenyang. Dah makan tadi. Makan tengah hari. Kalau sampai-sampai ke sini boleh terus ke Pantai Kem Padang. Wish saja eh. Wish saja. Boleh sampai. Ada empat apa? Kalau dari Kuantan tu ikut Tanjung Lumpur. Jematan Tanjung Lumpur menghadap ke Pekan. Kemudian kita boleh adalah susu keluar. Okey, boleh menikmati pemandangan nanti. Saya akan kongsikan. Dan gerai-gerai yang terdapat di Kem Pantai Kem Padang. Selamat menjamu selera. Hari Minggu ramai orang. Makan malam kan lah. Tengoklah kat luar ni. Kadang luar dia nampak gerai ke tidak. Nasi goreng ke apa. Celup-celup tepung. Ada lempeng kelapa RM4. Lempeng kelapa telur RM5. Boleh baca di sana. Dan ada sate. Sate. Jadi di sini ada dinosaur. Dinosaur. Ha. Dah makan tengok ramai orang dekat belah ni. Kita tak tahu, jadi kita kena pergi tengok apa dia. Kita tengok eh apa dia di sana. Baru-baru ah. Mata hitam lagi. Perisi ya, perisi baru-baru ah. Sikit lagi. Mata cerah lagi. Mata cerah lagi. Saya rasa datang daripada tempat saya ni, daripada Senawang. Patung daripada Senawang banyak eh, daripada Desa Dahlia.
aktiviti untuk anak-anak. Naik kuda boleh, naik kren boleh.